Live ke mana ni? Jom kita siap sedia untuk menunaikan solat fardu maghrib. Kali ini kami akan membawakan. Itulah orang bosan untuk lain kau. Ha, dia masuk. 57. Jurul ke lima. Asal buat semua tangan macam ni. Tak cukup ada. Ya, lambai. Lambai. Assalamualaikum. Oh, tangan lagi. Bacak yang jatuh. Jatuh baru tahu cakap dia. King mana ke power ni? Jatuh. Siapa tanya King? Didahlah. Semua tangan macam ni. Okay. Macam ni. Salah. Macam gini. Abang. Hey, siapa nak tengok bacak? Live. Jom. Eh, banjir. Banjir. Nanya lah. Hei, tak ada. Aku mana tahu. Siapa nak tengok bacak antara tiga orang ni? Ni kaki bacak, ni kaki bacak. Itu kaki besi. Pan, banjir Aban. Bacak Aban. Apa aja? Cukup 500. Ya, banjir. Ada orang Aban, salam dari Indonesia. Ya, kabare Mas, kabare. Selamat sore. Semangan. No burung. Bacak ah, okey. Satu bacak. Dua, lima orang Aban, dekat bacak. Payung Willy. Payung ke payung tu? Okey, dah ada orang ah. Cukup 5 bacak. Bulat siap. Ipan, ada orang panggil ke Pan? Siapa? Bos, ada fun ke? Ada. Ada yang request tak? Pak ah, Willy bulat. Willy bulat lah. Ha. Bacak boh. 3. Ini public holiday. Besok boleh lah. Dah 3 lah. Nak bacak enggak? Ha, 5, 4. Ya, okey. Cukup 5. Dari maghrib ni, bacak sikit. Jom, tengok Ipan bacak. Nak EFI ke? Nak LC? Ha. Pan, kau nak bacak apa? EFI. EFI lah bacak. Belanja, Pan. Ramai nak tengok ni. Semua belanja. Ramai nak tengok. Okey, Long. Belanja lah bacak, Long. Belanja lah sekali. Asyik aku yang bacak. Ha? Pergilah mes ni. Oh, kau nak kam? Ha. Aku bacak? Ha. Kadang-kadang lepas lah. Yelah. Ayah. Hey. Kejap je baca dah nak maghrib. Motor aku. Jahanam weh. Pecah weh.
solat. Motor aku dah jahannam lah. Tenggiri gini lah bang. Bang. Tenggiri gini lah bang. Haa, ini pun jahannam juga. Yang ni jahannam juga. Sama je. Pusing mana pusing? Okay, cukup. Setakat itu, motor dah barai. Signal pun dah terkeluar. Lampu pun dah cabut. Cover set itu cabut. Cover set pun jahannam. Amar Danish ada tak dalam ni, Amar Danish? Amar Danish, cover set baru satu. Cover set dah pecah ni. Cover set dah pecah ni. Aduh. Betul. Tengok berapa berapa sedihnya. Hei, tak cegun. Betapa sedihnya motor aku. Macam cukup. Baru belanja sekali dah bersepai. Apa punya rezek ni? Boleh spai tahan. Rezek kan dinamik. Jahanam lagi jahanam. Okay, Cukup takat tu je. Kita jumpa jahanam di lain hari, di lain masa, di lain live. Nah. Salam Maghrib, hey, Assalamualaikum. Bye bye. Weh, kau buang buat apa? Mana nak tekan je ni? Nak tekan mana ni? Keluar balik. Jom tekan mana? Bye. Bye bye.